全国政府医院普遍都面对停车位严重不足的问题，人民怨声载道。卫生部副部长卢卡尼斯曼坦言，由于拨款有限，加上医院面积也有限，因此难以增建停车场。但卫生部明白问题的严重性，一定会想办法解决问题。Di masa akan datang, KKM akan mempertimbangkan penyediaan tambahan tempat letak kereta bagi menampung keperluan yang dijangka meningkat bergantung kepada peruntukan yang dapat disediakan. Manakala bagi fasiliti baru, perancangan KKM adalah untuk mereka bentuk tempat letak kereta sebagai sebahagian daripada podium bangunan utama dan dengan itu tempat letak kereta yang mencukupi dapat disediakan walaupun keluasan tapak adalah terhad.卢卡尼斯曼今天在国会下议院表示，由于卫生部的拨款有限，因此必须先关注医疗和医药保健事宜。虽然暂时无法增建停车场，不过卫生部也采取了几项措施，包括外包给私人企业管理停车场，和地方政府或私人企业合作，借用他们的停车场提升现有停车场，以及在医院提供特别停车服务。